pasukan Felda United untuk terus menguji penjaga gawang pasukan Johor di Farizal Malias. Bukan sesuatu lambungan ataupun satu lambatan terus berkena pertahanan. Fadli Shams! Satu percubaan yang begitu menarik daripada pemain pertahanan pasukan Johor di Syafiq Ibrahim. Lakukan satu rembatan terus. Sedikit sahaja melewati tiang gol pasukan Felda United malam ini. Syafiq Ibrahim. Lambungan yang menarik ketika ini tandukan daripada Paralis tidak berjaya. Rembatan susulan berjaya pula ditanduk oleh pertahanan pasukan Felda United ketika ini. Menarik. Fazli Wazlan. Sebenarnya berjaya di Zainal. Rembatan dan gol pertama untuk pasukan Felda United. Ketika ini di minit ke-22 dijaringkan oleh Matthew. Tabungan yang begitu kemas, tandukan dan gol yang pertama untuk pasukan Johor Darul Ta'zim dijaringkan oleh pemain pasukan Johor DT iaitu Fadli Shams. Mampu untuk menjaringkan gol meskipun beliau bermain di posisi pertahanan. Yang mana saya berkatakan sebentar tadi, jika JDT mempunyai sepakan sudut atau menjuru, pemain-pemain di bahagian defensif akan terus membantu di bahagian di box. Fazli Mazlan, Syafiq Ibrahim turut membantu. Diserahkan kepada Brian. Rebatan begitu kencang untuk terkena tiang ataupun palang gol sebenarnya. Bukan yang agak sedikit rendah. Rebatan susulan. Sampai Nakil menamatkan babak separuh masa yang pertama ini. Benjamin Mora untuk skuad Johor Darul Ta'zim. Ketika ini Fazli Mazlan bersama rakan-rakan pasukan di bahagian pertahanan. Terus diserahkan kepada Brian. Brian bersama dengan Cabrera. Brian lorongan terus mencari Zamudin Akil. Lambungkan Zamudin. Tandukan yang begitu sempurna daripada Jernamo Barales. Cari idea untuk melakukan sesuatu. Syafiq Ibrahim. Cabrera ketika ini mempunyai ruang. Melakukan rebatan dan gol yang kedua untuk pasukan Johor Darul Ta'zim. Dan ini adalah jaringan yang begitu menggembirakan penyokong setia pasukan Johor Darul Ta'zim yang berada di sekitar stadium. Dan jika kita lihat ulang tayang ini, bagaimana cara bermain yang begitu baik ditunjukkan. Pergerakan daripada Cabrera kemudian diserahkan kepada Syafiq Ibrahim. Syafiq Ibrahim menyerahkan kembali untuk jaringan yang begitu menarik. Jaringan rembatan yang begitu kencang boleh dikatakan juga bertaraf antarabangsa tercipta di Stadium Lakin pada malam ini. Lambungan syukur mencari rakan-rakan di bahagian hadapan namun berjaya disempurnakan oleh pemain-pemain pasukan Johor DT. Dan ketika ini pergerakan pantas daripada pemain Johor DT mencari rakan-rakan di hadapan. Dan ketika ini jaringan ketiga untuk pasukan Johor Darul Ta'zim dijaringkan oleh pemain ini. Sekali lagi Ryan Ferreira. Bagaimana selang 3 minit sahaja JDT mampu untuk mencipta gol yang seterusnya. Dan sudah pastinya ini adalah gol yang begitu hebat dan juga menarik apabila pergerakan pantas daripada Azamuddin Akil dan kemudian penjaga gawang mereka sudah pun tertewas di hadapan. Dan peluang itu digunakan dengan sempurna oleh Brian Ferreira. Jadi itu semakin garang ketika ini. Fresh look yang diletakkan di Jimit Mora sudah pastinya pernah bersama dengan squad. Dan ketika ini kedudukan onside. Safawi Rashid. Sedikit sahaja. Dibawa turun sedikit. Fazal. Dan sebentar tadi tiupan whistle panjang ditiupkan oleh pengadil yang bertugas pada malam ini. Dan kita jumpa.